Gila lah, harga 500 lebih je dah dapat 5G, Dolby Atmos, AI dan ada kamera 108MP. Hai guys, saya Abang Ash and welcome back to my channel. So, kat tangan aku ni adalah sebuah phone budget baru daripada TECNO, iaitu TECNO Spark 35G. Phone ni adalah phone 5G paling murah yang korang boleh dapat dekat market sekarang. Dan bukan itu saja, sebab phone ni juga ada specs yang sangat power seperti dua speaker Dolby Atmos, ada chipset phone mid-range yang cukup power dan ada kamera 108MP yang sangat terang. Jadi jom kita tengok apa yang ada dekat dalam TECNO Spark 35G ni. So ini adalah design kotak dia. Kat depan tu dia ada gambar bumblebee, lepas tu ada 5 year lasting warranty. Jadi selepas guna untuk 5 tahun, phone ni masih akan smooth macam biasa. Lepas tu masa buka tu korang akan dapat phone dia, warranty card, CPU case, SIM ejector tools, kabel Type-C dan charger 3 pin 18W. Kalau dari segi rekaan dia memang nampak clean dan saya suka dengan design kamera dia yang nampak bulat. Sebab design kamera dia memang nampak fresh dan rasa comel. Lepas tu material dia adalah jenis yang frosty dan phone ni juga ada IP54 yang boleh tahan air dan debu. Jadi kalau ada air tertumpah ke terkena air hujan tu, phone ni dia masih boleh survive lagi dan function macam biasa walaupun dia terkena air itu. Kat sebelah kanan ada volume, power dan fingerprint scanner. Kat bawah pula dia ada 3.5mm audio jack, mic, USB-C dan speaker. Kat sebelah kiri dia ada tempat letak SIM dan memory card. Lepas tu dia support SIM yang jenis hybrid. Kat atas pula ada satu speaker. Bergerak ke bahagian depan, phone ni dia guna skrin bersaiz 6.67 inci guna skrin jenis punch hole. Jadi nak gunakan dia untuk layan movie ke kerja harian tu, skrin dia memang cukup luas. Lepas tu masa scrolling social media pun rasa smooth juga sebab phone ni dia guna refresh rate 120Hz. Jadi kualiti skrin dia memang cukup baik untuk sebuah phone harga 500 lebih. Untuk bateri dia pula, phone ni didatangkan dengan bateri sebesar 5000 mAh. Jadi nak gunakan dia untuk kerja harian ke main game tu, bateri dia memang dah cukup besar. Cuma yang sayangnya charging dia cuma support 18W aja. Tapi bagi saya ini masih acceptable lagi sebab phone ni dia masih support fast charging dan padanlah dengan harga yang ditawarkan itu. Untuk UI dia pula, phone ni dia guna HiOS 14.5 based on Android 14. Jadi interface dia tak banyak beza dengan previous model. Tapi kat dalam tu dia ada 4 keping wallpaper transformer. Jadi kalau korang adalah peminat transformer, memang korang akan suka dengan wallpaper transformer ni. Untuk function dia pula, kat dalam ada function NFC, ada IR blaster dan ada features AI. Jadi kalau korang nak buang sesuatu objek tu, korang boleh guna function AI eraser ni. Dan nak crop gambar pun senang juga sebab dia ada function AI cutout. Jadi features AI dia memang agak baik dan jaranglah korang akan dapat features AI dekat phone budget. Untuk chipset dia pula, phone ni dia guna chipset Dimensity 63005G. Jadi nak gunakan dia untuk kerja harian ke, buka apps dan check email tu, performance dia I rasa memang tak ada masalah. Kalau korang nak gunakan dia untuk gaming, I rasa pun okey juga. Sebab phone ni dia boleh support game Mobile Legends dan Free Fire tu dekat 90fps. Cuma gaming experience dia saya belum test lagi lah sebab ini adalah quick unboxing. Jadi saya akan review lebih details lagi selepas saya gunakan phone ni untuk seminggu 2 itu. Untuk kamera dia pula, phone ni dia guna kamera 108MP untuk main kamera dan 8MP untuk kamera depan. Jadi nak gunakan dia untuk ambil gambar kenangan ke dokumen tu, I rasa kamera dia memang dah kira cukup okey. Lepas tu kat function kamera dia pun ada AIGC portrait, ada vlog, dual video, AR shot dan pro mode. Dan ini adalah sedikit sampel-sampel gambar yang saya ambil guna TECNO Spark 35G ni. So itulah quick unboxing tentang TECNO Spark 35G yang baru ni. Sebuah phone budget yang support network 5G dan ada specs yang sangat padu. Dan untuk harga dia, yang 128GB tu dijual pada tanda harga 549 dan korang cuma boleh dapat secara online aja. Lepas tu yang 256GB tu dijual pada tanda harga 599. Yang ni korang boleh dapat secara online dan offline. So kalau korang yang berminat untuk beli phone ni akan launch pada 26 hari bulan November 2024 ni. So I rasa itu saja untuk video hari ini. Kalau suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.